Datuk Seri Abdul Rauf Yusof, nama yang tidak asing lagi dalam arena politik tanah air. Memulakan kerjaya politik sejak tahun 1997, beliau pernah menjadi bendahari UMNO Bukit Bintang, juga pernah dipilih menjadi Ketua Pergerakan Pemuda Bukit Bintang pada tahun 2000 sehingga 2004. Selain itu, Datuk Seri Abdul Rauf juga pernah menjadi Exco Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Diikuti dengan menyandang jawatan sebagai penolong setiausaha Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia di peringkat pusat. Kini, beliau merupakan yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri Melaka menggantikan Datuk Wira Omar Jaafar setelah Barisan Nasional berjaya mengambil alih tampuk pentadbiran Kerajaan Negeri Melaka dari Pakatan Harapan yang diketuai Haji Adli Zahari dari Amanah selaku Ketua Menteri Melaka. Di peringkat parti pula, beliau merupakan ahli majlis kerja tertinggi UMNO. Perjalanan politik yang saya tempuh ini dengan pengalaman yang ada, banyak cabaran yang harus kita pikul bagi memastikan bahawa kelangsungan perjuangan itu tidak lari daripada landasan membawa misi dan visi UMNO untuk mempertingkat dan mempertabatkan daulat agama Islam dan orang-orang Melayu. Sebenarnya apa yang berlaku di negeri Melaka adalah merupakan refleksi daripada apa yang berlaku di peringkat pusat apabila goyahnya kerajaan Pakatan Harapan waktu ketika itu di Putrajaya berlaku ketidaksepahaman di dalam Pakatan Harapan itu sendiri sehinggakan berlaku pertukaran kepimpinan di peringkat pentadbiran Putrajaya, bertukarnya Perdana Menteri dan krisis yang berlaku di antara parti-parti komponen antara DAP dan juga Bersatu. Kerajaan Pakatan Harapan PH Melaka tumbang bersama tumbangnya kerajaan PH di peringkat persekutuan pada Februari 2020. Kerajaan Negeri Melaka yang baru pula ditubuhkan pada awal Mac 2020 dan Ketua Menteri Kerajaan baru mengangkat sumpah pada minggu berikutnya. Ini dilakukan setelah Tuan Yang di-Pertua TYT Negeri Melaka berpuas hati gabungan UMNO, Bersatu dan ADUN PAS mempunyai majoriti yang cukup untuk menubuhkan kerajaan. Apabila kerajaan PH tumbang tahun lalu, susulan tindakan Bersatu meninggalkan gabungan itu dan kemelut politik yang dihadapi menyebabkan pertukaran jawatan Perdana Menteri juga berlaku. Nama Datuk Seri Abdul Rauf Yusof telah dicadangkan menjadi Speaker DUN Melaka dan nama Datuk Seri Abdul Rauf Yusof telah disokong oleh 16 ADUN Kerajaan. Maka Datuk Seri Abdul Rauf telah dilantik sebagai Speaker DUN Melaka dan proses pelantikan jelas mengikut lunas peraturan Kerajaan Negeri Melaka dan ia adalah sah di sisi undang-undang. Saya menekankan kepada kebijaksanaan pengurusan tatkala mengendalikan sidang dewan apabila saya memberikan peringatan kepada semua ahli-ahli Dewan Undangan Negeri termasuk di pihak kerajaan dan bukan kerajaan supaya di dalam dewan inilah tempat mereka untuk memberikan pandangan, memberikan pendapat yang terbaik bagi dapat memberikan satu keputusan yang akhirnya rakyat akan menikmati daripada perbahasan yang bijaksana. Jadi saya mengingatkan semua wakil-wakil rakyat termasuk di pihak perbankan. Di sini bukan tempat kita untuk beremosi ataupun tempat untuk meluahkan perasaan tidak puas hati terhadap sifat peribadi. Di sini adalah merupakan tempat untuk luahan hati bagaimana untuk mempertingkatkan kualiti ketadbiran kerajaan supaya rakyat yang memberikan sokongan kepada kita menjadikan kita seorang ahli Dewan Undangan Negeri ataupun wakil rakyat melihat kebijaksanaan setiap wakil rakyat yang dapat memberikan pandangan, dapat memberikan cadangan supaya kebijaksanaan mereka akan dapat dirasai oleh rakyat dalam kerajaan menguruskan pentadbiran Kerajaan Negeri Melaka. Hasil kesinambungan perjuangan UMNO telah membawa kesejahteraan sehingga rakyat keseluruhannya mendapat nikmat dalam keadaan negara yang aman dan sentosa, mencapai kemajuan dan mempunyai satu matlamat untuk masa depan.
UMNO juga perlu kukuh dan menjadi tunjang utama dalam memartabatkan agama, bangsa dan negara. Rakyat juga ingin melihat supaya pengurusan sebuah kerajaan ini dapat memberikan hasil dan faedah kepada rakyat itu sendiri sehingga mereka dapat merasakan nikmat bahawa kerajaan ini adalah sebuah kerajaan yang dapat memberikan pulangan sama ada dalam bentuk sosiopolitik ataupun ekonomi pada setiap rakyat yang duduk di bawah pentadbiran setiap kerajaan. Jadi saya melihat bahawa kerajaan Negeri Melaka yang telah genap setahun diambil alih oleh Perikatan Nasional melalui sokongan yang diberikan pada semua wakil-wakil rakyat ini setakat ini telah dapat berjalan mengurus tadbir dengan baik, berbeza dengan 22 bulan daripada kerajaan yang diperintah oleh Parti Pakatan Harapan terdahulu. Bukan mudah untuk mendapat kepercayaan rakyat yang kita pimpin kerana rakyat melihat dalam dunia serba moden ini, dalam era dunia cyber ini, semua apa yang dilakukan di